Bantuan membina rumah baru di bawah projek Perumahan Rakyat Sejahtera PPRS di Semenanjung akan dinaikkan kepada RM79,000 berbanding RM66,000 sebelum ini. Manakala bagi Sabah, Sarawak dan Labuan, kadar bantuan ditingkatkan kepada RM85,000 berbanding RM79,000. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, keluasan PPRS juga ditambah daripada 660 kaki persegi kepada 680 kaki persegi. Ya. Manakala untuk baiki rumah, dulu 15,000, kini dinaikkan kepada 20,000. Dan untuk Sabah dan Sarawak serta Labuan, ya, untuk bina baru dulu 79, kini naik kepada 85,000. Untuk baik pulih, dulu 17,000, kini naik kepada 20,000. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat penerasan antara Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah dengan Esko-Esko Luar Bandar.